Bismillah, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Matematik tingkatan 2, bab 10, kecerunan garis lurus. 10.1, kecerunan. Standard pembelajaran bagi video kali ini ialah menyelesaikan masalah yang melibatkan kecerunan garis lurus. Penyelesaian masalah. Contoh 11, soalan A, tentukan pintasan X dalam suatu garis lurus yang melalui titik P, sifar negatif 4 dengan kecerunan negatif 2. Okey, untuk penyelesaian, pelajar kita wakilkan titik yang diberikan pada satah kertas. Okey, titik P, sifar negatif 4, maka pada paksi Y kita akan letakkan titik tersebut. Okay, M iaitu kecerunan negatif 2 dan pintasan X belum diketahui. Ini yang akan kita cari dan negatif 4 merupakan pintasan Y. Okay, kita akan gunakan formula yang telah kita pelajari iaitu kecerunan M bersamaan negatif pintasan Y bahagi pintasan X. Okay, kita olah formula ini menjadi pintasan X bersamaan negatif pintasan Y bahagi M. Okay, kita gantikan pintasan Y bersamaan negatif 4, M bersamaan negatif 2. Okay, maka pintasan X bersamaan negatif negatif 4 bahagi negatif 2, permudahkan bersamaan negatif 2. Maka pintasan X ialah negatif 2 dengan koordinat negatif 2 sifar. Contoh 11, soalan B. Tentukan koordinat bagi pintasan pada paksi Y yang melalui titik Q 6 sifar dan kecerunan 1/3. Okey, untuk penyelesaian, kita wakilkan titik tersebut pada satah kertas. Okey, titik Q 6 sifar M bersamaan 1/3, kecerunan positif, maka garis condong ke kanan. Okey, 6 merupakan pintasan X. Pintasan Y belum diketahui. Ini yang akan kita cari menggunakan formula kecerunan M bersamaan negatif pintasan Y bahagi pintasan X. Kita olah formula ini menjadi pintasan Y bersamaan negatif M darab pintasan X. Okey, M kita gantikan dengan 1/3. Pintasan X kita gantikan dengan 6. Maka pintasan Y bersamaan negatif 1/3 darab 6 bersamaan negatif 2. Maka koordinat bagi pintasan pada paksi Y ialah sifar negatif 2. Contoh 12. Hitung nilai V dalam rajah di sebelah. Okey, untuk penyelesaian, berdasarkan maklumat yang diberikan pada rajah, kecerunan bersamaan 4, V merupakan pintasan X, negatif 8 merupakan pintasan Y. Okey, formula kecerunan bersamaan negatif pintasan Y bahagi pintasan X, kita olah menjadi pintasan X bersamaan negatif pintasan Y bahagi M. Okey, pintasan X kita wakilkan dengan V. Pintasan Y kita gantikan dengan negatif 8, M gantikan dengan 4. Maka V bersamaan negatif, negatif 8 bahagi 4. Permudahkan, V bersamaan 2. Maka nilai V ialah 2. Contoh 13, diberi A negatif 9, negatif 2, B negatif 7, 2, C negatif 4, 3
D, negatif 6, negatif 1 ialah bucu sebuah segi 4. Tentukan jenis sisi 4 tersebut. Okey, untuk penyelesaian, kita akan tandakan titik A, B, C, D pada satah kertas supaya mudah untuk kita lihat bentuk segi 4 yang akan terhasil. Okey, titik A, negatif 9, negatif 2. Titik B, negatif 7, 2. C, negatif 4, 3. D, negatif 6, negatif 1. Okey, menggunakan formula kecerunan bersamaan Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. Okey, kita cari kecerunan garis lurus AB. Okey, kecerunan garis lurus AB atau kita tulis MAB bersamaan 2 tolak negatif 2 bahagi negatif 7 tolak negatif 9 permudahkan bersamaan 4 per 2 bersamaan 2. Okey, seterusnya kecerunan garis lurus BC. Okey, kita gunakan MBC bersamaan 3 tolak 2 bahagi negatif 4 tolak negatif 7. Okey, permudahkan bersamaan 1 per 3. Seterusnya, kecerunan garis lurus DC. Kita guna formula yang sama. Kecerunan garis DC, MDC bersamaan 3 tolak negatif 1 bahagi negatif 4 tolak negatif 6. Okey, kita permudahkan bersamaan 4 per 2 bersamaan 2. Okey, dan yang terakhir, kecerunan garis lurus AD. MAD bersamaan negatif 1 tolak negatif 2 bahagi negatif 6 tolak negatif 9 permudahkan bersamaan 1 per 3. Okey, perhatikan nilai yang kita peroleh daripada pengiraan yang dibuat. Kecerunan AB bersamaan kecerunan DC. Maka garis lurus AB selari dengan garis lurus DC. Kecerunan BC bersamaan dengan kecerunan AD. Maka garis lurus BC selari dengan garis lurus AD. Oleh itu, segi 4 ABCD ialah segi 4 selari. Sebagaimana yang dilihat pada rajah, kita juga boleh nampak bentuk segi 4 yang terhasil ialah segi 4 selari. Itu sahaja untuk video kali ini. Semoga bermanfaat. Sekian, jazakumullahu khair.